Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana masih lagi setia dalam channel Cikgu. Jadi pada hari ini, Cikgu akan mengajar kamu semua sambungan kepada topik pada minggu lepas, di mana Cikgu ada mengajar kamu berkenaan dengan kemahiran saintifik. So, as for today, we are going to continue our lesson for the last week chapter. So, without any further ado, let's jump right in. Let's go. So, as for today, we are going to continue our lesson. Alright, sekarang ni kita akan sambung kepada pembelajaran kita pada muka surat digital, iaitu pada muka surat 3, di mana kita ada conversation here. Kita ada satu sesi perbualan antara murid lelaki dan juga murid perempuan. Okay, let's read together. Look, my paper plane is ready. Maksud kapal terbang kertas dia tu dah sedia. Great, I predict that your paper plane will fly far because of the large size of its wings. Bermaksud, baguslah. Saya jangkakan kapal terbang kertas kamu ni akan pergi jauh disebabkan oleh saiz dia yang besar, saiz sayap dia yang besar. Okey, jadi ada kemahiran saintifik yang berlaku di sini. So, we detect two of the science process skills that occur in this conversation. So the first one is prediction. So where's the prediction happen? So here we've got prediction. Your paper plane will fly far away. Okay, will fly far. Okay, so here is prediction. Okay, prediction ataupun dalam bahasa Melayu dia ialah jangkaan. Okay, the second one we have here is the inference. Okey, di manakah wujudnya inference dalam situasi ini? Di mana murid perempuan tersebut cakap disebabkan oleh saiz sayap yang besar. So, let us continue. The pupils have successfully made their paper plane. Bermaksud murid-murid tersebut telah berjaya menghasilkan kapal terbang kertas mereka masing-masing. Macam yang kita buat pada minggu lepas. So, it's very exciting, right? Itulah yang berlaku kepada murid-murid di dalam buku teks ni. Okey? Jadi kita ada lagi perbualan. Let us read together. I observe that there are various design of paper planes here. Ini pula termasuk dalam kemahiran saintifik, iaitu mereka memerhati. Di mana murid tersebut dia cakap observe. Okey, bermaksud mereka boleh melihat ada 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 kapal terbang kertas yang telah dihasilkan. Ada juga reka bentuk yang berbeza dan juga ada warna-warna yang fancy. Ada banyak sangat warna yang ada untuk kapal terbang kertas tersebut. So, let us continue. Mari kita sama-sama sambung. Yes, Melia. Although there are various design, these paper planes have something in common. Okay, walaupun berbeza reka bentuk, tetapi kapal terbang kertas tersebut ada satu benda yang sama. Okey, mereka ada sharp nose cone. Okey, macam yang cikgu cakap, sharp nose cone pada minggu lepas ialah di bahagian hujung ni. Okey. Okay. Kapal terbang kertas tersebut majoritinya berbentuk tirus dan ada tajam dekat hujung dia. Alright, the difference is in the size of the wing. Jadi mereka perhatikan apa yang membezakan ialah dia punya saiz kapal terbang kertas tersebut. Sayap kapal terbang kertas tersebut. So the following day, Mr. Zaki asked the pupils of 5 Zamrud to bring along their paper planes and gather in the school indoor hall. Jadi hari berikutnya, Encik Zaki ni dia suruh semua murid 5 Zamrud ni untuk bawa kapal terbang kertas mereka sendiri dan berkumpul di dewan sekolah. They are going to launch the paper planes they have made. Jadi mereka ni akan melancarkan kapal terbang kertas yang telah mereka buat. Okey. Jadi cikgu rasa sangat excited lah kalau benda ni kita boleh buat dekat sekolah, kan? Jadi dia akan lebih menyeronokkan lah. Okey, bukan sekadar pada seronok pada cikgu saja, seronok juga pada murid-murid yang akan menjalankan aktiviti bersama-sama dengan rakan. Okey, tapi walau bagaimanapun kamu semua boleh menjalankan aktiviti ini bersama dengan ibu bapa ataupun adik, abang ataupun kakak ataupun sesiapa sahaja yang ada di rumah untuk buat aktiviti ini bersama-sama dengan kamu semua. Sekejap saja lagi
So, let us continue. Mari kita sambung. I hope all of you are ready. Please make sure that you only use the paper I gave. Mr. Zaki, why do we have to use the same paper? Jadi ada pertanyaan dan juga ada pernyataan yang dinyatakan oleh cikgu tersebut. Cikgu tersebut dia cakap gunakan kertas yang dia bagi sahaja. Okey, jadi murid lelaki ni pun dia cakap why. Bila wujud perkataan why ni mesti merujuk kepada kita nak cari inference. Di mana inference ni ialah kita nak cari alasan ataupun sebab. Okey, jadi kita sambung ya pembacaan kita. Each sheet of paper given to you is of the same type. Bermaksud jenis yang sama kertas yang diberi. Hence, the size and thickness are the same. Okay, jadi dia punya size dan ketebalan kertas tu sama. Okay, the type, size and thickness of the paper are the constant variable that can ensure a fair test. Jadi apa yang kita boleh faham dekat sini, pemboleh ubah dimalarkan wujud di sini, iaitu jenis, saiz dan juga ketebalan kertas itu diangkat sebagai pemboleh ubah dimalarkan. Okey, ini ialah alasan dia supaya wujudnya satu uji kaji yang lebih adil. So, Mr. Zaki, how do we launch these paper planes to fly further? Okey, jadi Ana ni dia bertanya kepada Cikgu Zaki ni macam mana mereka ni nak melancarkan kapal terbang kertas ni dengan lebih jauh lagi. Okey, jadi Mr. Zaki reply, that is a good question, Ana. After this competition, we will investigate other ways of launching paper plane. Jadi, selepas daripada pertandingan tersebut, mereka ni akan menyiasat ataupun mengkaji cara-cara untuk melancarkan kapal terbang kertas yang lain. Okey, jadi dengan ada cara yang lain ni akan membolehkan kapal terbang kertas tu dapat terbang dengan lebih jauh. So, how do the size and thickness of the paper affect the distance traveled by the paper plane? So, test and discuss. Jadi kita perlu buat aktiviti ini untuk kita melihat sama ada ketebalan kertas ni akan mempengaruhi jarak yang diambil oleh kapal terbang kertas tersebut. How do science process skill help the pupils of 5 Zamrud in solving the problem? Okay, jadi bagaimanakah kemahiran proses sains ni membantu murid-murid ni untuk menyelesaikan masalah? Let us follow how they investigate the factors affecting the distance travel by their paper plane. Jadi mereka ni menyiasat faktor yang akan membawa pengaruh kepada jarak yang diambil oleh kapal terbang kertas tersebut. Jadi Mr. Zaki ni cakap pupils only use the paper given to you. Jadi dia dah tetapkan dekat situ, jangan guna kertas yang lain, guna saja kertas yang dia telah sediakan. Use Ana's method of folding the paper planes so that all of the paper planes have the same design. Jadi macam yang kita buat pada minggu lepas, tengok video yang ada dekat sini. Okey, cikgu letakkan video yang ada dekat tepi ni. Okey, video ni menunjukkan cara bagaimana Ana melipat kapal terbang kertas tersebut. Cikgu rasa dan cikgu berani jamin kamu semua dah buat kapal terbang kertas tersebut mengikut cara Ana melipat kapal terbang kertas tersebut. Jadi for this activity we will make some modification to the paper plane. Jadi mereka ni akan buat satu modifikasi, iaitu penambahan kepada kapal terbang kertas tersebut. Jadi alright Mr. Zaki, murid-murid, jadi sebelum kita nak buat apa-apa aktiviti, kita perlu baca dulu apa yang kita perlu buat dan apa peralatan yang kita perlu ada. Okay, let's test. Distance traveled by a paper plane. Alright. So what is the aim? Aim ni ialah tujuan. Okay, apa tujuan kita nak buat eksperimen ini? To investigate the relationship between the length of the stretched rubber band and the distance travelled by a paper plane. Jadi untuk menjawab persoalan kepada soalan tujuan, kita perlu tahu dia punya template menjawab dia, iaitu untuk menyiasat hubungan antara ataupun untuk mengkaji hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasi dan juga pemboleh ubah bergerak balas. So in this situation, the length of the stretched rubber band ni ialah iaitu panjang gelang getah yang ditarik, okay, dan jarak yang diambil oleh kapal terbang kertas tersebut.
Okay, jadi itu ialah pemboleh ubah manipulasi dan juga pemboleh ubah bergerak balas. The materials that we are going to use today is measuring tape, stapler, paper plane, paper clip, pencil and rubber band. Jadi alatan yang kita akan guna pakai pada hari ini iaitu pita pengukur, pistol pengukut, kapal terbang kertas, klip kertas, pensil kayu dan juga gelang getah. Okey, jadi kita akan buat aktiviti ini seperti mana yang cikgu akan tunjukkan video pada sebelah ini. Pasti kamu semua rasa ternanti-nanti apakah aktiviti yang bakal kita jalankan pada hari ini. Jom kita sama-sama buat aktiviti ni. So, without any further ado, let's redo this activity together. Let's go! Hai students, jadi pada petang ini cikgu nak melancarkan kapal terbang kertas yang kita telah lipatkan berdasarkan kepada kapal terbang kertas Ana. Jadi, hari ini kita nak menggunakan kaedah yang diguna pakai iaitu dengan menggunakan gelang getah dan kita akan mengukur gelang getah ini berdasarkan kepada panjang pembaris besi. Alright, sebelum cikgu nak lancarkan kapal terbang kertas balingan yang kita buat dengan menggunakan kapal terbang kertas tersebut, kita perlu mengukur dengan menggunakan pembaris ini. Jadi gunakan pembaris ini sebanyak 10, 20 dan juga 30. Jom kita sama-sama buat. Let's go. Langkah kedua tadi. 20. Cikgu nak tunjukkan kepada kamu jarak yang diambil oleh kapal terbang kertas. Okay, kita nak lihat berapa jarak yang diambil oleh kapal terbang kertas tersebut berdasarkan kepada panjang regangan oleh gelang getah tersebut. Okay, ini untuk jarak kapal terbang kertas yang pertama iaitu 10 cm. Okay, ini pula ialah jarak bagi 20 cm. Dan ini pula ialah panjang regangan 30 cm. Semakin bertambah regangan gelang getah, jadi dia akan semakin jauh kapal terbang kertas, semakin jauh jarak yang diambil oleh kapal terbang kertas terbang. Jadi cikgu harap kamu semua dapat merekod kamu punya pemerhatian di dalam jadual yang telah disediakan seperti yang terdapat di dalam gambar rajah ini. So that's all for today. I hope all of you can enjoy throughout my lesson and please ensure that you finish your work before submit to me. Okay, jadi cikgu harap murid-murid, itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu semua dapat menjalani aktiviti yang dijalankan seperti mana yang cikgu telah tunjukkan dalam video ini. Okay, sampai di sini sahaja. Kita akan bertemu lagi pada pembelajaran yang akan datang. Please do your work and please be safe at home. Assalamualaikum. Bye.